Hello. Dengan awak sistem Guru Markets. Kita mulakan dengan maklumat umum tentang syarikat. Jika perlu, adalah mungkin untuk menjeda video. Kami menjemput anda untuk mengkaji semua parameter syarikat dengan lebih teliti. Sekarang mari kita analisa prestasi semasa syarikat Magna International Inc. TKAR, MGA. Semakan ini adalah berdasarkan data pada 22 April 2025. Mengikut klasifikasi guru, market syarikat Magna International Inc tergolong dalam subkategori Autoparts S. 38 syarikat mengambil bahagian dalam perbandingan dan ini sangat mewakili. Cari penyelesaian untuk pesanan menjelang akhir video ini. Keputusan keseluruhan untuk syarikat ialah enam daripada sepuluh mata. Keputusan purata untuk subkategori, dua perpuluhan empat mata. Jika anda melihat secara meluas, dalam keseluruhan pasaran saham kami secara amnya, kita boleh ambil perhatian bahawa hasil purata untuk pasaran secara keseluruhan ialah 1.8 mata, berbanding markah 6 mata syarikat Magna International Inc membandingkan pergerakan harga saham syarikat Magna International Inc dan saham subkategori Kita dapat melihat bahawa lebih 12 bulan saham syarikat Magna International Inc menunjukkan dinamik tolak 32.6% terhadap perubahan harga untuk subkategori 6.5% Ini pastinya tidak bermakna apa-apa tetapi anda perlu mengambil perhatian fakta ini Permodalan pasaran organisasi Magna International Inc bernilai 9.09 bilion dolar. Dengan permodalan pasaran subkategori 270 bilion dolar. Magna International Inc mempunyai bahagian 3.367% dan merupakan salah satu syarikat kecil dalam subkategori. Permodalan kunci kira-kira syarikat dianggarkan berjumlah 11.51 bilion dolar dan permodalan kunci kira-kira subkategori ialah 68 bilion dolar. Magna International Inc. merupakan bahagian sebanyak 16.936%. Dengan membandingkan saham bursa saham dan nilai buku, kita dapat melihat perkara berikut. Kongsi Magna International Inc. dalam subkategori apabila menilai permodalan pasaran saham ialah 3.367%. Nilai buku ialah 16.936%. Itu adalah peningkatan 403% dalam nilai pasaran. Penilaian bahagian organisasi dalam pasaran dan permodalan baki dalam subkategori, baik, satu mata. Liabiliti keuangan organisasi berjumlah 7.026 bilion. Hutang kepada nilai buku ialah 61% daripada ekuiti. Keputusan ke atas obligasi hutang syarikat boleh diterima kosong mata. Baki harga pasaran syarikat kepada keuntungan 9. Purata subkategori 19.6 adalah 54% lebih rendah daripada purata subkategori. Penilaian penunjuk nilai pasaran kepada keuntungannya berbanding dengan organisasi subkategori sangat baik, dua mata. Keuntungan untuk 12 bulan terakhir berjumlah 1009. Unjuran pendapatan untuk 12 bulan akan datang dijangka secara tentatif ialah 1695 juta dolar. Ini adalah 67.9% lebih daripada sekarang. Penilaian jangkaan penunjuk keuntungan masa depan berbanding dengan dalam subkategori baik 0.5 mata. Harga syarikat kepada baki hasil sepadan dengan kosong perpuluhan dua. Purata subkategori kosong perpuluhan sembilan adalah 78% lebih rendah daripada purata subkategori. Penilaian harga pasaran syarikat kepada pendapatannya berbanding dengan penunjuk dalam subkategori, baik, satu mata. Hasil selama 12 bulan terakhir ialah 42850 juta. Unjuran pendapatan untuk 12 bulan akan datang di jangka 60,190 juta. Ini adalah 40% lebih daripada sekarang. Penilaian penunjuk anggaran hasil masa depan berbanding dengan penunjuk dalam subkategori, baik, kosong perpuluhan lima mata. Margin jualan ialah 2.4%, dengan purata dalam subkategori sebanyak 4.8%. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 2.4%. Penilaian keuntungan berbanding dengan penunjuk syarikat dalam subkategori boleh diterima kosong mata. Bahagian syarikat dari segi bilangan kakitangan subkategori ialah 13.913%. Yaitu 313% lebih daripada bahagian permodalan pasaran. Dan ini mencerminkan percanggahan antara harga pasaran syarikat Magna International Inc kemungkinan besar ke arah meremehkan. Jumlah modal bagi setiap pekerja syarikat ialah RM53,000. Sedangkan dalam subkategori terdapat 221,000 dolar. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 76%. Penilaian jumlah modal pasaran syarikat bagi setiap pekerja berbanding dengan penunjuk syarikat dalam subkategori, BAI, kosong perpuluhan lima mata. Keuntungan setiap pekerja ialah 5.9 ribu dolar. Purata dalam subkategori, 11.3 ribu dolar. Dan perbezaan antara purata dalam subkategori dan penunjuk syarikat ialah 47%. Anggaran keuntungan bagi setiap pekerja syarikat berbanding dengan penunjuk syarikat dalam subkategori boleh diterima kosong mata. Bahagian hasil bagi setiap pekerja syarikat ialah $252,000. Dalam subkategori $235,000, perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 7%. Anggaran hasil setiap pekerja individu berbanding dengan penunjuk dalam subkategori, baik, kosong perpuluhan lima mata. Jumlah urus niaga pendek sepadan dengan 2.9%, dengan purata untuk subkategori sebanyak 2.5%. Ini adalah penunjuk picit pendek. Penunjuk RSI 14 menunjukkan tahap 40% bagi syarikat Magna International Inc. Untuk subkategori, tahap ini ialah 44%. Secara teknikalnya, sekuriti subkategori disebut harga lebih kurang sama dengan saham syarikat Magna International Inc. Penilaian sebenar saham syarikat adalah lebih kurang 32 dolar 24 sen. Sasaran harga konsensus untuk saham syarikat adalah sekitar 42 dolar 14 sen. Perbezaan antara harga semasa dan ramalan konsensus adalah lebih kurang 31%. Mari pergi ke jadual pesanan yang tersedia untuk anda, pautan ada dalam ulasan yang disematkan. Jadual pesanan mengandungi sepenuhnya semua keputusan yang dibuat secara terbuka musim ini oleh sistem maklumat penilaian saham guru, Markets. Akses kepada jadual pesanan adalah percuma dan terbuka, pautan dalam ulasan yang disematkan. Hasil daripada penilaian saham syarikat Magna International Inc. Sistem maklumat dan rujukan guru, market satu keputusan telah dibuat. Membuka perjanjian beli pada harga $32.25 sesaham. Tempahan dibuka kerana syarikat mempunyai rating yang agak tinggi. Organisasi dinilai menggunakan metodologi penilaian indeks AKIM. Take profit ditetapkan pada 35.35. .35. Stop loss ditetapkan pada 29.15. Sekiranya pesanan tidak ditutup dengan mengambil untung atau menghentikan kerugian, maka transaksi ditetapkan secara bebas pada akhir sesi pertukaran pada 22 Mei 2025 atau pada hari dagangan terakhir sebelum tarikh yang ditetapkan. Tikar DR5N akan menjadi pesanan jualan baki. Video tentang pesanan pengimbangan akan atau telah pun diterbitkan pada saluran ini. Apabila menutup salah satu pesanan utama atau mengimbangi. Pesanan kedua ditutup secara automatik Terima kasih semua kerana menonton video ini dan menggunakan maklumat dan sistem rujukan dari Guru Markets. Anda benar-benar penonton yang paling hebat di planet ini.